dengan prinsip akaun ketiga lima itu tajuk yang ketiga iaitu perakaunan untuk kawalan dalaman. So pembelajaran secara maya ini ialah di mana pelajar perlu melihat video yang diberikan oleh guru, selepas itu sebarang persoalan perlu dimukakan dalam grup WhatsApp yang telah disediakan. Okey, jom Okey, baiklah kelas. Kita sambung untuk minggu yang kedua. Kelas kita iaitu Prinsip Akaun Tingkatan 5. Di bawah tajuk yang sama iaitu bahagian yang ketiga, Perakaunan untuk Kawalan Dalaman. Okey, so minggu lepas saya sudah terangkan macam mana kita nak buat. Okey, kita nak buat penyata penyesuaian bank. Okey, kat sini pada minggu lepas saya sudah terangkan dalam video sebelum ni saya sudah nyatakan macam mana kita nak buat penyata penyesuaian bank. Okay, so kamu dah tahu dah kenapa tujuan kita kena buat apa? Kena buat penye, ni, petujuan, penyediaan penyata penyesuaian bank. Cikgu dah terangkan. Okay, sebab apa berlakunya perbezaan di antara buku tunai dan juga penyata bank. Cikgu dah terangkan dah semua. So, pada minggu ini kita tengok macam mana cara kita nak buat. Okay, pada minggu lepas cikgu dah terangkan cara untuk kita buat penye penyediaan penyediaan penyata penyesuaian bank. Okay, yang ni cikgu dah terangkan dengan mengemas kini buku tunai. Okey so maknanya kat sini kamu kena kemas kini buku tunai kamu baru kamu buat penyata penyesuaian bank. Okey so untuk pada kelas pada minggu ini cikgu nak terangkan satu lagi keedah iaitu keedah yang kedua di mana okey kamu boleh lihat kat sini okey so <tuh> okey untuk keedah yang kedua kamu boleh lihat modul yang telah disediakan Okey, so kamu boleh lihat, okey, untuk kaedah yang kedua di mana penyediaan, okey, kat ini eh. Okey, cikgu besarkan. Okey, ni cikgu highlight kat sini. Okey, so macam mana kita nak buat, okey, penyediaan. Okey, penyediaan, okey, penyediaan penyata, penyesuaian bank. Okey, tanpa, okey, ni tajuk dia. Kini tanpa mengemas kini buku tunai. Okey sebelum ni minggu lepas aku dah ajar cara untuk penyediaan penyata penyesuaian bank dengan menggunakan kita kena adjust kita punya buku tunai, mengemas kini buku tunai. Tapi untuk minggu ni cara yang kedua ialah tanpa mengemas kini buku tunai. Maknanya buku tunai kamu tak payah buka. Kamu tak payah dapatkan baki HB sebab kamu tak perlu kemaskini. sebab okey kau tengok kat sini ialah Okey, berdasarkan dalam modul ni dia menyatakan bahawa... Okey, tanpa mengemaskinikan buku tunai, yang pertama ialah bermula dengan baki di buku tunai. Dia dah beri dah, baki HB buku tunai berapa. Okey, so dalam soalan dia berikan. Kalau dalam soalan dia nyatakan baki di buku tunai berapa, so kamu tak payah buat kemaskini buku tunai. Teruskan buat akaun lain lah. Okey, yang kedua ialah bermula dengan baki di penyata bank. Okey, kita tengok soalan dia macam mana. Okey, soalan dia ialah, okey, cikgu baca satu, satu harap kamu faham lah. Okey, contoh yang pertama. Okey, pada 31 Mac 2000X4, buku Tuna Yokle Trading menunjukkan baki overdraft bank sebanyak, okey, so banyak berapa ni? Baki overdraft, cikgu okay, hela kat sini. Baki overdraft sebanyak 730 tetapi penyata bank menunjukkan baki yang berbeza. Okey, so masuk ke sini baki overdraft ni ialah baki HB, baki akhir. Okey, baki akhir dekat dia punya buku tunai baki bank dan dekat buku tunai dia ialah bernilai 730. Tetapi dalam penyata bank menunjukkan baki yang berbeza. So maknanya kat sini ialah berlaku ada uh, apa? catatan tak betul lah. Aa, sama ada dalam buku tunai betul ataupun statement bank. Hmm. Tapi selalunya ialah dalam penyata bank yang betul lah. Dalam buku tunai tu ada kita terlupa record, terlupa catat kan. Kita tengok satu persatu apa yang dilaporkan oleh masyarakat ni. Okay. Setelah memeriksa kedua-dua buku tunai dan penyata bank, butir-butir yang berikut didapati. Okey, maknanya syarikat ni telah, dia telah kemas kini. Buku tunai dia dengan penyata bank dia dah semak dah. Terdapat beberapa permasalah yang berlaku iaitu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 item yang salah dalam merekod dalam buku tunai dan juga penyata bank. Kita tengok satu persatu. Okey, so yang pertama ialah dia kata kat sini ialah dia kata kat sini, dia kata cek daripada Edaton Trading bernilai 440 dipulangkan oleh bank kerana tak laku. Apa maksud bank ni pulangkan balik kerana tak laku? Maksudnya cek dia telah reject, ditendang. So maknanya automatik dalam akaun, dalam penyata bank tak ada tapi dalam aliran tunai kamu, kamu record tunai tak? So maknanya kat sini dah tetap berbeza. Okay, itu yang pertama. Okey, yang kedua, bank telah membayar ansuran kenderaan RM1,050 dan premium insurans RM830 atas arahan perintah sedia ada. Haa, ah, okey, maknanya bank telah membayar ansuran tapi bank, maknanya dia tolak. Contohnya kat sini ialah dia tolak secara automatik daripada bank. Tapi kamu lupa rekod dalam buku tunai kamu. So, benda ni berlaku juga menyebabkan kamu punya tak balance. Dia punya dan statement bank dan juga buku tunai kamu lah Okay so maknanya bank telah membayar Ansuran kenderaan maknanya setiap bulan ni Dia kena bayar RM1,050 Untuk kenderaan dan juga Premium insurance sebanyak RM830 So selalu bank akan tolak secara Automatik lah kita panggil Sebagai automatik lah tidak okay Atas arahan perintah Sedia ada okay boleh okay, Yang ketiga ialah bank telah Mengenakan bayaran Charge bank okay yang ni cikgu highlight kat sini Okay, charge bank. Selalunya kita lupa berkaitan dengan charge bank. Okay, charge bank ni kita tahu berapa sebab apa sebab bank yang tentukan berapa dikenakan. Okay, so kat sini dia menyatakan bahawa bank telah mengenakan bayaran charge bank bernilai RM46 dan buku cek bernilai, okay sama juga buku cek ni okay, so dua ni kita lupa nak rekod dalam buku tunai. So kat sini dalam buku tunai tak ada, tetapi dalam penyata bank ada. Sebab bank yang tetapkan berapa cas yang dikenakan. Okay, boleh? Kita pergi kepada maklumat yang keempat. Dividen daripada syarikat Zing Ro Berhad dikreditkan terus ke bank bernilai RM710. Ah, okay. So kat sini kita tahu berapa dividen dikenakan sebab dia direct daripada bank sebanyak RM710. Okay, deposit sebanyak 6,500 daripada Zingwiz Enterprise belum dikreditkan oleh bank. Maknanya, belum record dari bank tetapi dalam buku tunai kamu dah record. Ha, terdapat perbezaan dekat sini. Okay, lagi ialah Yoke Law Trading telah membayar sekeping cek bernilai RM722 kepada kedai Fresh tetapi tersilap catat dalam buku tunai sebagai RM772. Ah ha, okey. So dia tersilap rekod. Ah ha, okey. Sepatutnya amount dia ialah 722 tapi dia rekod sebanyak 772. Berbeza dekat sini. Okey. So kat sini lah merupakan kesan dia juga akan berlaku kepada penyata penyesuaian bank lah. Okey yang seterusnya ialah cek-cek yang diberikut belum ditunaikan. Maksudnya belum dikreditkan lagi lah. Iaitu Faiz berhak dan juga Syadikin berhak bernilai RM4,700 dan juga RM6,700. Okey, ini maklumat dia bagi tahu semua. So, kamu kena fahamkan dulu apa maklumat yang diberikan. Selepas itu, barulah kamu tengok soalan dia nak apa. Anda dikehendaki menyediakan penyata. Okey, kat sini cikgu highlight -like kat sini. Penyata penyesuaian bank. cikgu highlight -like kat sini. Okey, penyata penyesuaian bank. Okay, so kamu kena buat penyata penyesuaian bank pada 31 Mac 2014 tanpa mengemas kini buku tunai. Okay, so dia kata sini tanpa Okey, dia kata tanpa mengemas kini buku tunai. So, maksudnya kat sini kamu tak payah kemas kini buku tunai. Terus buat penyata penyesuaian bank. So, kamu kena ingat macam mana dia punya format untuk buat penyata penyesuaian bank. Okay. So first jangan lupa letak tajuk iaitu nama dia punya syarikat tu. Okay. Lepas tu terus kepada penyata penyesuaian bank pada 31 Mac 2004. 2000x4 eh. Okey jangan lupa format dia ringgit Malaysia ringgit Malaysia selepas itu kita mula dengan baki kredit buku tunai. Ingat kita mula dengan baki kredit buku tunai iaitu terselaras berapa? Okey dalam soalan ni dia menyatakan bahawa baki buku tunai dia sebanyak berapa? Ah ha, ni. Baki overdraft sebanyak 730. So kita letak belah kredit iaitu sebanyak 730 eh sebab baki overdraft. Tetapi dalam penyata bank, eh. ok, so letakkan daripada negatif 730, selepas itu kita tambah dengan cek belum dikemukakan, maksudnya cek belum dikemukakan ialah, kamu tengok maklumat yang bawah sekali, cek-cek berikut belum ditunaikan, maksudnya belum dikemukakan lah. Okey, yang pertama ialah Fahri Berhad sebanyak 4,700. Letak terus amount ni, 4,700. Seterusnya ialah Sadikin Berhad sebanyak 670. Letak terus kat sini. Lepas tu kamu totalkan 400, 4,700 tambahkan dengan 670. So, jawapan dia ialah 5,370. Betul. Lepas tu, kamu kena tambahkan dengan dividend. Okey dividen dia berapa? Dividen daripada syarikat ni nombor ni maklumat ada dikreditkan terus ke bank sebanyak 710 letakkan dekat sini 710. Lepas tu uh, lepas itu ialah kedah frais sebanyak 50. Kenapa 50? Sebab dia tersilap rekod. Kamu tolakkan 722 tolak 772. So balance dia letak dekat bawah ni sebanyak 50. Okey, selepas itu kamu tambahkan semua dapat 5400. Okey, selepas itu kamu kena tolak dengan apa? Tolak dengan deposit belum dikreditkan. Maksudnya deposit belum di lah Itu yang pertama untuk syarikat ni Lazim Wee Enterprise sebanyak 6500. Okey, kat mana 6500? Okey, ambil dekat sini. Dia kata 6500. Okey, kat sini kan. Okey, so ambil syarikat dia kata tu mana? Okey, kat sini sebanyak 6500. Okey lepas tu editor trading check tak laku berapa 440 kan. Ah ha, ni 440. Letak balik kat sini. Okey last kali ialah ansuran trading. Itu ansuran kenderaan 1050 letak balik. Dan juga premium insurance sebanyak 830. Lepas tu charge bank kan. Okey charge bank sebanyak RM46. Dan last kali ialah buku check bernilai 30. So kamu total semua letak kat tepi ni sebanyak 8,896. Selepas so, itu, kamu ambil nilai 5,400 tolak dengan 8,896. So, dapat negatif 3,496 merupakan baki debit penyata bank. Okay, yang inilah kamu kena letak sebagai, sebagai baki debit penyata bank. Okay, boleh? Okay, so kamu akan dapat negatif kan? Neg negatif iaitu 3496. Okay, itu sahaja untuk minggu ni cikgu nak terang berkaitan dengan macam mana kita nak sediakan format itu. So, cikgu harap kamu kena faham untuk menyediakan penyata penyusunan bank pada 31 ini. So, kamu cikgu harap kamu kena faham format dia ni. So, bermula dengan tambah cek belum dikemukakan, tolak deposit belum dikreditkan. Ingat dua ni. Tambah cek belum dike, dikemukakan, tolak dengan deposit belum dikreditkan. Okey, boleh faham pelajar? So, cikgu harap dengan kamu melihat penerangan cikgu yang bagi, cikgu bagi ni, cikgu harap kamu faham. Okey, selepas kamu melihat video yang cikgu tunjukkan ini, ke, kamu pergi kepada modul kamu pada halaman, okey, pada halaman, okey, pada halaman yang ke-9, cikgu harap kamu boleh jawab soalan yang kedua ni iaitu iaitu syarikat No Asina Trading. So cikgu harap kamu boleh buat soalan ni, soalan nombor dua. Selepas itu sebarang persoalan dan pertanyaan kamu boleh tanya dekat grup WhatsApp yang telah disediakan. So cikgu harap kamu faham dengan cikgu. So untuk kelas minggu ni sampai di sini saja. So cikgu harap kamu faham dan sebarang persoalan boleh ajukan di grup WhatsApp yang telah disediakan. Dan cikgu harap kamu boleh buat soalan nombor 2 dan seterusnya kamu pergi kepada halaman yang ke 9. Okay, so untuk minggu seleb, um, untuk minggu hadapan cikgu akan masuk kepada belanjawan tunai. Minggu yang ketiga eh. Kita akan masuk tajuk belanjawan tunai. Cikgu akan terangkan macam mana kita nak buat belanjawan tunai. Okay, boleh? Okay, so untuk, uh, itu sahaja untuk minggu ni. Sekian terima kasih. Assalamualaikum.